Okey, kalau kita pakai CD atau pakai Spotify, kita boleh tahu track nombor 1, track nombor 2, kita tekan je, kita pergi track tu terus. Tapi zaman dulu, bila orang pakai piring hitam, macam mana orang cari track 1 dan track 2? Ini cara dia. Nampak ni lagu lama lah, Notorious B.I.G. Juicy lah. So kat belakang ni dia akan tulis lah, side 1 apa, side 2 apa. So kat sini dia tulis side 2, Juicy, Dirty Mix, Unbelievable, Juicy Remix. Lepas tu side B lain. So dekat rekod dia macam CD dia, macam CD sebelah je. Tapi rekod kita boleh main part sini, kita boleh main kat side B juga. So macam mana kita nak cari lagu 1, 2, 2, 3? Okay, contohnya ni side apa? Ini side A. Okay, kalau kita tengok kat sini, dia ada banyak jalur-jalur tau. Lepas tu dia ada bahagian yang berkilat ni. Okay, jalur-jalur ni maksudnya ni lagu tau. Yang berkilat ni dia kosong, tak ada apa-apa. So kat sini kita nampak ada Juicy 1, Unbelievable dengan Juicy Remix. So kita nak cari track pertama kat sini. Nampak ni yang berkilat ni, pada mula jalur yang tebal ni ialah starting of the song. So bila kita taruh jarum kat sini, dia akan main. Dah sampai dia habis, bila nampak kat sini ada jalur tebal, maknanya itu start of the lagu nombor 2 lah, iaitu Unbelievable. Lepas tu kita nak tengok sampai habis, kita tengok jalur tebal lagi. Jalur tebal ni start of the next song, iaitu Juicy Remix. So macam itulah caranya kita cari lagu dekat rekod dengan melihat pada jalur yang tebal ni. Okay? Alright. DJ Fuzz.